jocchi, da jocchi. Tapa. Bakit yan nga? Ha? Chua kun ba? Ao, takal patang jawa. Ha? Patna manja kun se. Chi chua la chi. Chi wanna chi. Chi chua chi. Garang de. Patna manjena. Na. Chua kun ba. Suka dengar kan? Patna macam ni kan? Tunggai bahat again. Tunggai bahat. Video kau tunggai orang dia. Sudah jok. Eh, dah cuci dah. Kasih kali ni. Kasih kali ni. Ya, cik Ali dong, cik. Sida, ya, sida. Kasih kali ni. Patah rakyat minum. Ini herang. Sekali ya, kau suka dengan rangan, singar mangan. Ajak ah, ayah jumpa juga. Kau suka dengan rangan, sibat tade. Hai, hai, baju thayne. Ah, uci baju thayne. Baju berci. Uci suka mana? Mana aku kumpul unja.